Hello guys, Assalamualaikum and welcome back to my video. So this is carbon fiber monopod yang company Telesin hantar dekat aku untuk aku buat review. So aku receive produk ni dalam 3 minggu lepas lah. And then aku dah test out few times and aku ada guna dalam air. Kalau korang perasan ada video sebelum ni, underwater vlog, aku ada pakai benda ni. So this is my 2 cents lah. But first, let's watch the unboxing video. Okay guys, selepas aku pakai monopod ni selama 2 minggu kan dalam air. So aku rasa this is one of the lightest monopod yang aku dah pakai. Sebab kalau korang pernah tengok video aku dulu, aku pernah pakai yang color biru, yang tu aluminium, tu berat sikit lah dalam air. But this one is very lightweight because it's carbon fiber made. And the locking system dia macam typical monopod di mana korang boleh extend, lepas tu korang twist. Dia twist kiri kanan. Okay, so it's very simple lock mechanism. Cumanya kalau untuk kegunaan dalam air, aku suggest twist properly. Sebab dia ada kemungkinan untuk sangkut. Kalau dekat luar ni, kalau tak kena air mungkin okey lah, tak masalah. Tapi kalau dengan air masin ni, dia very sensitive sikit. Ada few things yang aku suka dengan monopod ni. Satu, dia punya kepala ni, kalau korang boleh tengok, dia dah built in GoPro ataupun action camera punya mount. And dia agak ketat lah, agak solid lah. Aku cuba tarik tapi tak tercabut. And then dia punya bawah ni ada grip. So grip ni grip getah. Dia sebenarnya dia macam sarung je. Dia sarung, benda ni dia boleh bergerak sana sini kalau monopod ni basah. So be careful sikit lah kalau korang nak pakai monopod ni dalam air. And kat bawah ni dia ada tempat untuk screw in. So yang ni kita boleh letak macam mini tripod or something lah. Ataupun boleh letak quarter thread macam dalam video tadi aku tunjuk. Overall, it's a very nice, easy and simple monopod. Quite a value item lah to be buy. Because why? It is actually a carbon fiber. Okay, so that's what make it so light compared to other competitor, other monopod out there. And kalau fully extend, this is about 120 cm ataupun 1.2 meter. Okay, tapi bila kita fully pendekkan, dia dalam lebih kurang 1 kaki ataupun 12 inci. And it's very lightweight. Aku tak tahu berapa gram sebab aku tak ada penimang scale. Cuma adalah satu benda yang aku tak suka pasal monopod ni. Kalau lah dia punya mount ni is aluminium instead of plastic. Sebab dia ketat. Dia ketat, memang ketat ni kalau sambung. Tapi kalau lah is aluminium and the threaded is like built-in thread. Tak macam yang dia pakai screw ni. Sebab ada kemungkinan screw ni tercabut. Kebiasaan benda ni boleh tercabut kalau lah banyak kali pakai. But I do recommend this one if you ever wanted something light and easy to travel around lah. So it's about RM99 dekat Shopee. And aku akan linkkan affiliate link, Shopee link dekat bawah. And korang boleh gunakan link tu untuk beli lah. Korang takkan kena extra charge kalau beli daripada link tu. Cumanya aku akan dapat extra commission sikit lah, beberapa sen. So that's it. Telesin carbon fiber monopod 120 cm ataupun 1.2 meter. And thank you Telesin for sending this over to me for review. Okay, itu je lah. See you guys in the next one. Peace.